Hey, what's going on YouTube? It's your boy Shaf back at it again with another reaction video. So by the title, you already know this is by Lukman Poduski. Kalau kau rindu, official music video, kan? This is released one day ago, so aku super excited. I wanna see it, I wanna check it. Let's hit it. Alright. So sebelum aku start, jangan lupa check my sponsor in the description below. Boleh check players untuk new merch drop, boleh check Okeba untuk positivity campaign, and boleh check Chris Esport untuk esport punya perkembangan lah. Right, so tak nak cakap banyak, let's go straight to it. Let's go. Bam. Jangan kuat sangat, nanti kena copyright. Color dia cik. Damn, move it. Dan kalau kau rindu, engkau boleh teks aku, engkau boleh call aku, walau beribu batu. Aku suka dia punya apa mood yang dia setting daripada first entry lagu tu kan. Kita dah tahu this is gonna be a lovely song, colorful, right, cinta punya lagu. Okay. Nice. Kena sidai eh. Kalau macam kita dengan member-member kita kan, oi kena sidai aku, bermakna kita kena ignore or something lah kan. Maybe dia kena sidai dengan perempuan ni kot, sebab tu dia dekat penyangkut baju ni. Kelakuan kau buat aku tak boleh lupa. Dan tiap masa buat apa, I just wanna know, adakah kau rasa sama, I just wanna know. Kau jauh di utara dan aku pula di ibu kota. Tertanya kau. Wow. Utara kalau tak cakap aku, Penang, Kedah, Perlis, right. Maybe girlfriend dia ni di utara and dia di ibu kota. Alright. Aku suka dia punya konsep to make it mysterious. Dia bukan tutup muka semua, dia just cover it with flowers. It's kind of a good concept to make it macam siapa perempuan ni kan. Okay. Tertanya kau dengan siapa, waktu ni kau ada di mana, dan bila saja peluang aku ada line, sudah tentu kau yang aku nak FaceTime. Aku just anggap saja kita sedang diuji, tak mau kau sorang dan sunyi. Kalau aku rindu hanya ada foto, biar take it slow, jangan slow-mo. Aku ready tiap masa, baby itu for sure. Kalau kau rindu, engkau boleh teks aku. Okay, dekat sini kan dia gunakan macam more to vintage kind of style, macam filem lama. You can see by the quality of the filter semua dia buat kan. And then dah ada apa ni, curve dekat area kiri kanan ni kan, semua keliling ni. It make it macam TV tau, TV yang clip lama tu. It's really good. Aku suka dia punya konsep. Da-di-da-du-da-du. Another version of him. Maybe, I don't know. Alright, okay, aku cakap pasal dia punya music video dulu. Music video dia is macam kau tengok kan, is a really colourful kind of concept, lovely,
untuk apa cakap, sesuaikan dengan tema cinta yang diorang tengah buat kan, untuk apa yang Luqman nak buat ni kan. But daripada segi lirik, we know that this is macam one sided kind of love. Macam Luqman ni suka dekat someone, but you know that girl macam I don't know, macam pasang orang lain ke apa. Daripada segi music video, aku nampak macam perempuan ni sebenarnya ada lelaki lain, tapi she stay with Luqman or something like that, man. I don't know, korang boleh buat teori korang sendiri. But daripada segi fahaman aku, that is what happening lah kan. Untuk daripada segi editing shot semua is really cool. Aku sangat suka banyak konsep, ada animation masa dia punya yang merah tu bergerak sendiri, mulut semua tu kan. It's really good. Lepas tu daripada segi color, daripada segi lighting, is really cool. Banyak main macam tone purple, red, or we can call it macam blueish, something like that, right? Aku sangat suka dia punya color. It macam sesuai dengan apa mood lagu tu kan. Aku sangat suka dia punya cinematography. Daripada segi beat wise, is really simple. There's nothing wrong with it. Daripada segi vocal or lyric wise, macam aku cakap, lyric wise bercinta, pasal cinta apa semua. Daripada segi vocal wise, is Luqman. You know already macam mana vocal dia. Aku suka part chorus dia tu, macam ada yang la di da di da du. You know, it's really catchy and you know, suit the tema well, right? So aku rasa tu je aku boleh cakap pasal this music video by Luqman Podolski. Kalau kau rindu, so kalau korang suka, korang boleh tekan butang like, boleh tekan butang subscribe, boleh tekan post notification bell on. Setiap kali aku post, korang akan dapat notification dia. So that's it. It's your boy Shaf. Thank you for watching. I'm out, baby. I'm out. Peace and love.